7. Faiz say 5,000 now. 5,000 now. P kita 5,000. J kita 6%. 0.06 compounded semi-annually. Okay. Intends to withdraw the entire amount at the end of 5 years. At the end of 5 years baru dia nak buat keluar. If we withdraw 2,000 after 3 years, 2,000 after 3 years bawa keluar. Okay. So kita tarik 5,000 ni sampai tahun ke 3. So T kita 3, N kita berapa? 3 darab 2. 6. N dia 6. Okey, dapat satu jumlah. Okey, so cari dulu S1. Guna formula P1 tambah I kuasa N. P kita 5,000. 1 tambah I 0.06 bahagikan 2. Kuasa 6. Okey. So, nanti dapat berapa? 5970.26. Okey. Alright, dia kata dia bawa keluar. Bawa keluar 2,000, so tolaklah 2,000. S2. 5970.26 tolak 2,000. Dapat satu jumlah. Dapat 3970.26. Apa jadi pada 397026 ni? Adakah dia duduk sampai tahun 3 je? So, kena bawa duit kita sampai tahun ke 5. T dia berapa? T dia 2. So, N dia berapa? 4. N dia 4. Dapat satu jumlah. Okey, cari S3 pula. Okey. Formula yang sama. 3970.26. Kita punya P yang baru. Okey, 1 tambah 0.06 bahagi 2. Kuasa berapa dah tadi? Kuasa 4. Dapat berapa tak tahu? Sekejap. 4468.56. Tak sama Kenapa? What's the problem? Punca.